bawakan kepada audio ceramah Ramadan bulan mulia kelebihan sembahyang sunat tarawih bersama narasumber kita pada hari ini. Dan juga kita mengetahui bila kita ni berada di bulan Ramadan ini bukan saja kita ni berlapar dahaga di pagi dan juga petang, tapi ada yang kita lakukan lagi yang adanya sembahyang sunat tarawih, witir dan juga tadarus yang kita lakukan di sepanjang bulan Ramadan ini. Inilah yang akan kita bawakan untuk penjelasan dan juga meningkatkan lagi pengetahuan kita, menambahkan lagi ilmu kita bersama tetamu undangan kita yang mulia Ustaz Pengarah Haji Ridwan bin Pengarah Haji Badaruddin. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ustaz, apa khabar? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, tu pertemuan kita di 2 Ramadan ini Ustaz. Jadi seperti biasa maklum je untuk Ketania dan juga untuk tahun ini alhamdulillah bagi negara Brunei Darussalam kita ni dapat untuk melaksanakan kewajipan kita ni, malah juga untuk melaksanakan lagi, meningkatkan lagi pahala kita ni dengan melakukan sembahyang sunat tarawih, berzikir dan juga bertadarus dan sebagainya. Dan untuk juga itu juga kepada Ustaz kami tanyakan bagi mukadimah kita ni bagi tajuk kelebihan sembahyang sunat tarawih ini Ustaz, silakan. Terima kasih Muammar dan Atullah. Ya. Selamat berpuasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Terima kasih Muammar dan Atul. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala pada tahun ini kami dapat melaksanakan sembahyang tarawih. Khususnya kita ni dapat melakukannya di masjid pada tahun ini berbanding kepada tahun lepas tadi terpaksa mengerjakannya di rumah saja dengan ahli keluarga. Tapi pun ataupun ada hikmah sebenarnya di sebalik kejadian itu. Jadi alhamdulillah kalau tadi sebut tentang bulan Ramadan ia akan sinonim dengan sembahyang tarawih kerana sembahyang tarawih itu hanya dilakukan pada bulan Ramadan. Ya. Tidak dilakukan pada bulan-bulan lain. Berbanding dengan sunat witir. Sunat witir boleh tadi lakukan di bulan Ramadan kah, di luar bulan Ramadan kah, atau boleh tadi lakukan berbanding dengan sembahyang sunat tarawih. Sembahyang tarawih hanya khusus kita lakukan pada bulan Ramadan sahaja. Karena ia walaupun ia dihukumkan sunat muakkad, jadi ia masih dituntut kita ni untuk melakukannya, khususnya tadi memperbanyakkan lagi. Jadi menghidupkan lagi bulan Ramadan ini. Karena kalau bulan Ramadan kita ni hanya berlapar dan dahaga, malam tadi guring-guring limpang saja, tidak mengerjakan satu amal ibadat yang khususnya yang sunat-sunatannya. Jadi ia akan sia-sia sahaja. Jadi untuk menambahkan lagi kita ni pahala di bulan Ramadan ini, jadi pada malamnya kita ni dituntut untuk bersembahyang sunat tarawih. Jadi sembahyang sunat tarawih ini hukumnya sunat muakkad yang mana ia dilakukan pada selepas sembahyang apa? Sembahyang Isya. Sembahyang Isya, sembahyang Isya, bukan sembahyang asar. Jadi ia dilakukan selepas sembahyang Isya. Ia tidak sah dilakukan sebelum sembahyang Isya. Jadi ia mesti sembahyang Isya dulu. Selepas itu kalau akan dituntut lagi yang lebih afdal lagi, kita ni mengerjakan sembahyang sunat abad Isya, waktu Isya. Jadi lepas itu baru kita ni mengerjakan sembahyang sunat tarawih tadi itu. Jadi ia kalau di Brunei ini memanglah kalau masjid sudah dibuka ni memang meriahlah dengan jemaah-jemaah, khususnya dalam awal-awal bulan Ramadan ya, orang masih semangat untuk bersembahyang sunat tarawih. Memang semangatlah. Ini lihat pun di masjid-masjid dan juga ada di highlight di dalam TV pun sampai 10 baris sampai 12 baris pada minggu pertama ini. Karena tahun lepas pun tadi dah dapat bersembahyang sunat tarawih di masjid. Jadi alhamdulillah pada tahun ini kita dapat sama-sama bersembahyang sunat tarawih di masjid. Betul. Jadi untuk perkataan kelebihan sembahyang sunat tarawih ini sebagaimana sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih."
Jadi barang siapa yang mengerjakan ataupun beramal pada bulan Ramadan untuk berharap dengan rasa keimanan dan juga mengharapkan pembalasan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, nescaya Allah akan ampunkan dosa-dosanya yang terdahulu. Iya. Amin. Baik, Okey. ya. Di sini Ustaz ya, yang kita ini ketahui kelebihan sembahyang salat tarawih itu sebagai mukadimahnya, dan juga memang kita ini mengetahui sembahyang tarawih ini 20 rakaat. Tapi banyak di antara kita ni yang membuat 8 rakaat. Macam mana kedudukannya itu? Alhamdulillah, persoalan kalau di masjid, kadang orang di masjid itu pun kadang sudah 8 itu habis tercau tu sudah tu. Sudah 8 itu ada terkosong tu. Ya tak kadang sub makin kosong tu. Jadi kadang ada yang kita tidak faham tu, anda temu ke depan tu. Ya tu sudah tu dari awal sampai ke sana. Dari awal sampai akhir tu ia tu sudah tertampaknya tu. Anda akan mau jadi berpindahnya ni soal saf lagi tu. Jadi alhamdulillah, walaupun pada hakikatnya jumhur ulama memang bersepakat tentang rakaat sembahyang tarawih ini memang 20 rakaat dan ditambah dengan 3 rakaat iaitu sembahyang sunat witir. Jadi 2 rakaat dan 1 rakaat. Jadi 3 rakaat sembahyang witir di penghujungnya. Tetapi ada juga di kalangan orang Ketani lah yang bersembahyang sunat tarawih ini dengan 8 rakaat saja. Jadi di sini melihat kelebihan itu ialah sudah jumhur ulama sepakat tentang 20 rakaat itu, tetapi kalau orang kan melakukan 8 rakaat saja, jadi kalau siapa yang banyak melakukan sembahyang sunat tarawih itu dengan 20 rakaat, jadi kelebihan itu lebihlah lagi yang ia dapat daripada yang 8 rakaat saja. Jadi ia masih boleh untuk dilakukan, tetapi itulah kekurangan daripada segi pahala lah kita dapat kalau kita ni melakukan 20 rakaat dan ngalihnya memanglah 20 rakaat itu lebih kata ni orang ngalih tambah-tambah ni selepas sungkai kan banyak sungkai inilah itulah banyak, jadi sampai kanyang itulah kadang dia terboy untuk sembahyang 20 rakaat atau kali-kali mungkin dia penyebabnya kali itu. Jadi ambil 8 rakaat, ambil ringkas saja. Jadi untuk 8 rakaat itu memang ia ada kelebihan tertentulah, tapi lebih lagi lah kalau banyak kita ni buat untuk 20 rakaat yang kita lakukan sebagaimana yang dituntut oleh yang disepakati oleh jumhur ulama. Baik, Ustaz tadi ada juga Ustaz Pengiran ada menyentuh mengenai saf ni. Memang kebiasaan je tu kita lihat tu ada je yang indahkan mengisi tunya saf-saf di depan tu. Kadang-kadang ada yang katanya mungkin ia ketandas sekali orang tunya. Biar tersejenak sembahyang tunya sampai habis tu. Jadi macam mana bagi mereka yang indah mengisikan saf tersebut, bagaimana Ustaz kedudukan mereka? Masih sah ke ataupun ada kekurangannya? Ya, dari segi sembahyang memanglah sah. Tapi kekurangan daripada segi kita ni berjamaah itulah. Ia bukan saja waktu sembahyang tarawih saja ni yang kita ni lihat sembahyang fardu pun ada juga. Kadang-kadang ia sudah memang booking lah tempat itulah. Walaupun depannya tu ada kosong, ia tidak akan bergerak. Sama tu juga sembahyang Jumat sampai berkali-kali orang ahli masjid menyuruh ke depan. Dulu waktu masa Covid dah kena suruh sembahyang, marah orang sudah tu dilonggarkan sedikit, yang kata ni sekaki ataupun orang komplain juga kat. Tapi sudah hampir-hampir ni pun dah tu orang mau je pulang. Jadi itulah tani lihat senario di negara kita ni sembahyang Jumat tu kadang-kadang yang kata ni rasakan sudah tadi announce bagi tahu ke depan isi tempat-tempat kosong sampai imam pun bagi tahu isi tempat-tempat kosong. Sana sebanyak untuk kesempurnaan kani sembahyang itu bukan saja kita ni yang melakukan ini, tapi saf itu juga perlu kita ni sempurnakan. Barulah kata ni itu dapat kesempurnaan sembahyang itu dari tani sembahyang dan juga ketaninya rata dalam ketani bersembahyang itu. Kadang-kadang bukan saja mengisi tempat kosong, jadi untuk ketanikan meratai sab ketani itu pun sebenarnya dituntut juga sebenarnya dalam ketani sembahyang itu. Dan juga kalau kita lihat sama-sama juga sebagai pandangan ketani sendiri di mana kalau bagi mereka yang biasanya sembahyang Jumat khususnya dan juga sembahyang tarawih ini ada juga yang sehinggakan mereka ini berada di luar masjid. Disebabkan oleh penuh diisi oleh masjid tersebut. Jadi kalau rasanya kita mengisikan saf di hadapan itu insya-Allah
bagi mereka yang berada di belakang ini menyenangkan seorang lagi. Bagi Chan yang katanya, bagi peluang untuk ia bersedia ke depan sebenarnya. Tapi itulah tadi kadang-kadang sudah kadang-kadang attitude tadi payah kadang diubah-ubah bah. Ia sudah macam terbiasa. Lagi ia ke belakang lagi ia suka. Jadi kalau untuk keluar lebih senang. Betul. Karena ia packingnya yang mampan kereta orang, itu kadang-kadang ia lebih suka di belakang. Sebab tu kita ni sebenarnya kalau lebih baik kita ni lebih ke depan, lebih kata ni lebih lagi banyak pahala tu yang dapat kata ni kaut juga. Dan di depan itu pun kata ni rasa kalau bacaan-bacaan imam yang kata ni mendayu-dayu tu boleh saja menenangkan hati kita ni. Dan juga dalam keadaan kata ni bulan puasa tu tani pun terindu-rindu dengan beramai-ramai bersembahyang dalam masjid itu, khususnya dalam kata ni melakukan sembahyang sunat tarawih ini. Karena para penonton yang dirahmati Allah, sembahyang tarawih ini tidak ada dilakukan pada bulan-bulan lain. Jadi kita ni ambil peluang sebenarnya dalam kita ni memperbanyakkan lagi amalan-amalan di bulan Ramadan ini. Jangan kita ni tinggalkan bulan Ramadan tu tinggal begitu saja tanpa ada pengisian amal ibadat yang kita ni lakukan di dalam bulan Ramadan. Dan kalau kita ni masih ingat pada tahun lepas memang kita ni dikenakan untuk sembahyang tarawih ni berjemaah bersama keluarga disebabkan pandemik COVID-19. Jadi di sana sudah kita ni ada basic. Bagi mereka masa tu kan memang heboh, aku dah pernahnya jadi imam, aku dah pernah melakukan. Banyak yang mengatakan begitu. Jadi dengan adanya terbiasa selama 1 bulan melakukan sembahyang tarawih di rumah pada tahun lepas. Jadi pada dikekalkannya Ustaz untuk tahunan, tapi berjemaah bersama keluarga. Macam mana tu Ustaz? Jadi kita ni melihat tahun lepas tu banyak je pengajaran-pengajaran yang dapat kita ni ambillah yang baik-baik contoh dalam kita ni dulu kita ni jarang bersembahyang dengan keluarga. Jadi tahun lepas tu mengajar kita ni supaya lebih dekat lagi dengan keluarga tu. Kalau lepas kata ni sembahyang tu bukan terus-teruskan tu kadang-kadang iyalah ibun dulu dengan keluarga. Dengan kalau sebelumnya kita ni mungkin saja bini tinggal di rumah, laki gaya sembahyang ke masjid, anak-anak laki-laki gaya datang ke masjid, anak-anak perempuan tinggal di rumah. Jadi alhamdulillah juga pada tahun ini mungkin saja dikekalkan, karena dulu pun ia pun terpaksa asalnya bukan seorang imam, tapi ia berusaha untuk menjadi seorang imam. Jadi di sana pengajarannya mesti belajar sebenarnya dari segi membaca Al-Fatihah dengan betul, satu menghafal ayat-ayat surah-surah lazim. Jadi dalam memperbaiki cemana sembahyang yang betul. Kadang-kadang kata ni kalau sudah kata ni sentiasa jadi makmum ni, kadang kata ni pun dah tahu macam mana adakah betul kata ni sembahyang kata ni tu. Kalau sudah kata imam memang kan imam ini kan kata ni menanggung semua orang-orang yang di belakang itu kan tu. Jadi kalau ia sudah anda berapa betul sembahyang, jadi satu masalah kan. Jadi di sanalah ia mungkin sudah mula belajar macam mana sembahyang yang betul. Khususnya dalam kata ni sembahyang sunat tarawih ni. Sunat tarawih kadang-kadang ia dengan ada lagi bacaan-bacaannya anda pulang wajib tanya kata ni selawatnya sudah tu dengan kata ni bercakap tentang Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar itu kan setiap 4 rakaat tu. Sebab tu dalam tani sembahyang tani sentuh juga dalam, tapi jaranglah anda pernah tadi melihatlah kalau sembahyang tarawih ini sampai 4 rakaat. Jadi sembahyang tarawih itu sendiri kata ni dia ajar hanya disunatkan 2 rakaat. Jadi kalau ada orang mengerjakan 4 rakaat, jadi ia tidak sah. Ia menyalahi daripada yang disyariat dalam kata ni bersembahyang sunat tarawih. Baik, itu antara pengurusian bersama kepada bis kita untuk ceramah Ramadan bulan mulia, kelebihan sembahyang sunat tarawih pada hari ini. Mungkin juga dapat dikongsikan tuan ada Ustaz. Ada yang bertanya katanya bagaimana pula dengan waktu ketika menunaikan sembahyang sunat tersebut. Ada yang biasanya yang sembahyang ini laju, ada yang lambat. Jadi waktu itu adakah ada waktu yang tertentu ataupun bolehkah ianya dilarutkan sehingga ke akhir, mungkin macam ke tengah malam ataupun biasanya maklum sajalah. Tadi sebut tentang sembahyang sunat tarawih ini digelar sembahyang berehat-rehat tunjukkan beristirahat-istirahat. Sehingga kan pada waktu zaman Nabi pun kalau 2 rakaat itu saja
boleh 1 juz membaca. Jadi panjangnya tu bah. Jadi kita ni berehat-rehat bukan kita ni kan berlaju-laju, tapi kalau dipraktikkan di Brunei mungkin dah lagi ramai tu kan, mungkin lari orang tu lepas batanya. Ya. Jadi di sanalah tani diajar sebenarnya. Sebenarnya tani itu kalaulah tani di rumah, kalau tani praktikkan pun, tapi orang dah berapa gemar lah 2 rakaat ataupun 4 rakaat rehat, berehat-rehat. Karena masa waktu sembahyang tarawih ini adalah di antara selepas sembahyang Isya sehinggalah menjangkau ke sebelum waktu subuh. Jadi panjang kan waktu itu kan. Jadi yang dah berlaku, dia sibuk bekerja waktu di masjid-masjid itu pukul 9, pukul 8 itu yang dah berlaku. Ia boleh melakukan selepas pukul 12. Kerana masih dalam waktunya. Jadi kita ni di sana pun kalau kita ni kan berehat-rehat dapat 4 rakaat. Sudah tu rehat dulu 15 minit. Itu sambung lagi. Jadi itu memberikan kita ni sedikit ketenangan lah dalam kita ni, daripada kita ni berbubut sampai kan ada satu video viral tu anda tahu sembahyang kan, sembahyang tu sembahyang sampai menyacah pun indah dahinya bah dia tu bah. Semata punya laju tu walaupun 100 rakaat tu dah batah tu juga kalau cuma tu sembahyang. Jadi kita ni maklum seperti yang dikongsikan oleh Ustaz Pikiran tadi, di mana sembahyang sunat tarawih dan juga witir ini adalah sembahyang berehat-rehat. Jadi masanya adalah selepas waktu Isya sehinggalah sebelum masuk waktu subuh. Jadi terpulang kepada bis kita, masa tersebut masih panjang. Walau apapun kerja bis kita, mungkin ada yang bagi penuntut Ustaz, mungkin ia akan revise ninya ataupun mengulang kaji. Masih ada masa sambil-sambil kita menambah lagi keimanan kita ni, sambil-sambil tujuan boleh habis kita untuk membaca, mengulang kaji buku habis kita. Iya. Jadi kita sudah pun berada di penghujung Rampai Pagi TV pada hari ini. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Ustaz penerangan mengenai dengan kelebihan sembahyang sunat tarawih. Semoga ianya menjadikan panduan kepada kita semua dan juga kita mendapat manfaatnya. Jadi terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.